Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Waalaikumsalam, cikgu. Kamu semua sihat? Sihat, cikgu. Siapa tahu hari ini cikgu mahu ajar apa? Virus? Tak tahu, cikgu. Sains. Sains, cikgu. Sains. Okey. Sebenarnya hari ini cikgu akan ajar kamu semua geografi yang bertajuk Peta Malaysia. Peta Malaysia. Malaysia ada peta. Malaysia peta ya. Baiklah. Sebelum cikgu mulakan pengajaran, cikgu mahu jalankan satu permainan. Wow. Siapa mahu main? Saya. Angkat tangan. Saya nak main. Apabila cikgu sebut perkataan Sabah atau Sarawak, kamu akan duduk. Apabila cikgu sebut perkataan Kelantan atau Terengganu, kamu akan berdiri. Faham? Faham, cikgu. Bagus, cikgu. Faham. Bagi. Okey. Okey. Siapa salah, dia akan terkeluar daripada permainan ini. Faham? Faham. Baiklah, mari kita mulakan. Kamu semua sudah sedia? Sedia. Okey, bagus. Sabah. Sabah kan dia Sabah duduk. Sarawak. Sabah. Terengganu. Sabah. Okey. Kamu, Salman dan Syidul terkeluar. Sekarang, Akila dan Virus. Sabah. Sabah. Sarawak. Kelantan. Okey. Akila, kamu terkeluar daripada permainan ini. Nanti dia main seorang-seorang. Sekarang mari duduk. Duduk. Salman, Syidul duduk. Beri tepukan kepada Virus. Virus bangun, berdiri. Siapa pemenang hari ini? Virus. Berikan tepukan. Tepuk tangan sebelah. Duduk, Virus. Sekarang cikgu akan kenalkan 13 negeri kepada kamu. Okey, cikgu. Okey. Tengok video itu. Okey, cikgu. Kita tengok video. Tengok negeri-negeri di Malaysia. Pertama, Johor. Johor. Kedua, Melaka. Melaka. Awal. Ketiga, Nagori. Negeri Sembilan. Negeri Sembilan. Selangor. Selangor. Pahang. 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 Perak. Perak. Pahang. Terengganu. Terengganu. Kelantan. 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 Pulau Pinang. Pulau Pinang. Kedah. Kedah.
semua. Sama-sama. Baiklah. Tadi kamu telah lihat video nama-nama negeri di Malaysia. Sekarang cikgu akan tunjukkan kedudukan negeri-negeri di atas peta. Okey, cikgu. Kamu nampak ini? Nampak. Ini apa? Peta. Malaysia. Peta Malaysia. Okey. Pertama, ini Sabah. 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 Ni Sarawak. Dan ni Johor. Ni Pahang. Ni Terengganu. Kelantan. Kedah. Perlis. Pulau Pinang. Perak. Selangor. Negeri Sembilan. Melaka. Johor. Bagus. Terima kasih. Sama-sama. Kelas tamat. Baiklah. Sekarang cikgu mahu kamu bersama-sama cikgu sebutkan nama negeri yang cikgu tunjukkan. Okey, cikgu. Okey, Salman. Ya. Sabah. Okey. Sarawak. Sarawak. Ni Mua. Johor. Yang ni Terengganu. Yang ni Kelantan. Yang ni Kedah. Yang ni Perlis. Yang ni Pulau Pinang. Yang ni Perak. Dan yang ni Selangor. Yang ni Negeri Sembilan. Yang ni Melaka. Johor. Yeah, tepukan panjang semua. Panjang. Seterusnya, cikgu mahu setiap daripada kamu ambil 3 kad perkataan di hadapan. Baiklah, kita mulakan dengan Rashidul. Ya, saya. Bangun. Bangun. Tak, bangun. Ambil 3. Tampalkan di hadapan ini. Betul.
Okey. Nanti kita tengok sama-sama. Melojo, okay. Cikgu. Boleh cakap. Salah, cikgu. Okey, terima kasih. Sama-sama. Duduk. Okey. Sekarang, kamu. Siapa? Mari. Siapa nama saya, cikgu? Silah, mari. Tampalkan. Tampal. Tampalkan. Terima kasih. Okay, sekarang virus. Mari. Ambil semua ini, tampalkan di hadapan. Terima kasih. Okey, terima kasih semua. Sekarang kita akan tengok satu per satu betul atau salah. Ini betul? Betul, cikgu. Ini betul? Betul. Ini betul. Ini betul. Terengganu? Betul. Ini betul. Betul. Ini betul. Salah. Pulau Pinang. Betul. Yang ni? Betul. Yang ni? Betul. Melaka? Betul. Yang ni? Betul. Okey. Bagus. Berikan tepukan. Jadi, untuk kamu lebih faham, cikgu mahu kamu berada dalam kumpulan. Kita akan jalankan aktiviti mencantum puzzle. Boleh? Boleh. Cikgu akan berikan satu puzzle. Kamu perlu siapkan dalam masa 3 minit. Kumpulan yang pantas dan betul akan jadi pemenang. Siap, cikgu. Okey. Kita mulakan dari sekarang. Siap, cikgu. Cikgu, sudah. We are fire sikit. Cikgu sudah. Siapa sudah siap? Kami. Angkat tangan. Siapa sudah siap? Sudah. Okey. Kumpulan virus. Kumpulan kamu sudah siap? On the way. Oh. Ada masa 1 minit. Satu, dua, tiga.
Degam mak ego. 6 7 8 9 10. Tamat. Okey. Kumpulan yang menang kumpulan Sila dan Virus. Beri tepukan. Nampaknya kamu semua sudah tahu kedudukan negeri-negeri di atas ke bumi. Betul. Jadi jadi cikgu akan berikan kamu soalan kertas latihan. Kamu perlu isi tempat kosong di dalam kertas latihan. Ada satu lagi. Baiklah, cikgu berikan masa 5 minit cikgu untuk siapkan. Jawab sekarang ke? Jawab sekarang. Satu. Ini macam apa? Susah. Ini Thailand. Apa kamu belajar di sini? Danau. Indonesia. Ini Danau. Tuliskan. Nama negeri. Sudah. Songkla. Danau. Kumpul je. Boleh tambah lagi. Kita tengok betul atau salah. Betul. Yang pertama. Salah. Salman. Saya. Apa jawapannya? Pelis. Cikgu. Betul. Okey. Nombor 2 dan 3. Nombor 2 dan 3. Dua. Kamu jawab. Dua Kedah. Okey, 2 Kedah. Betul. 3? Tiga Pulau Pinang. Betul. Okay, beri tepukan. Seterusnya Asila. Nombor 4 dan 5. 4 Perak. Betul. Salah. Tunggu saya tengok. Okey, betul. Nombor 5? 5? 5 Kedah. Melaka. Melaka. Nombor 5? Kelantan. Ke? Kelantan. Betul? Betul. Okey, seterusnya kamu. Nombor 6 dan 7. Terengganu nombor 6. Betul? Betul. 6 di Johor. Johor Pahang. Pahang. 7 Pahang.
Faham. Betul? Betul. Betul lagi ni. Betul. Yeah. Seterusnya, Salman. Saya, cikgu. Nombor? Nombor 8. 8. Melaka. Melaka. Betul. Salah, cikgu. Nombor 8 apa? Cikgu. Okay, betul. Okay, seterusnya. Nombor 9. 9. 9. Negeri 9, cikgu. Betul? Betul. Okay. Nampaknya kamu semua sudah faham. Ya. Boleh. Okey. Boleh duduk. Duduk. Teruskan berdiri. Duduk. Terus. Baiklah. Masa sudah tamat. Sebelum itu, cikgu mahu tanya, apa yang kita belajar hari ini? Virus. Pandang. Kita belajar nama peta Malaysia dan nama negeri. Okay, terima kasih. Berikan tepukan. Pandai. Pandai, Fairu. Okay. Asila. Sebutkan 5 nama negeri yang kita belajar hari ini. Selangor. Mana kita belajar dulu? Negeri, nama negeri. Melaka. Okay. Johor. Okay. Perlis. Pahang. Pulau Pinang. Okey, beri tepukan. Baiklah, nampaknya kamu semua sudah tahu kedudukan negeri-negeri di atas peta. Jadi, kita akan jumpa pada minggu hadapan. Terima kasih. Sama-sama. Bye-bye, cikgu.